Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi dalam siri kajian saya ke atas kajian Ustaz Mohsin Abu Ibrahim. Sekarang ini video saya yang ke-15 yang mengkaji ke atas video Ustaz Mohsin yang ke-4. Wih, banyak tu. Sebab beliau baru membuat 4 video dan saya telah mengulas sehingga ini video yang ke-15 ya sebab tuan-tuan dan puan-puan saya mahu memberi penjelasan yang sebaik-baiknya supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat memahami isu tersebut dengan sebaik-baiknya dan saya juga cuba membuat video-video saya ini secara umum agar ia dapat memberi manfaat yang luas dan tidak khusus merupakan kajian ke atas Ustaz Mohsin semata-mata ya. Baik, dalam video kajian keempat Ustaz Mohsin membicarakan satu kaedah yang masyhur di kalangan salafi yang berbunyi laukana khairon la sabakuna ilaihi bermaksud seandainya perkara itu seandainya amalan itu baik sudah tentu para sahabat terlebih dahulu akan mencontohinya akan mengamalkannya. Baik, sebelum saya nak masuk kepada apa yang Ustaz Mohsin sebut, saya nak beri sedikit pengenalan sedikit mukadimah tentang kaedah ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Apabila Okey, sebelum itu ya, nak bagi faham, kita ada generasi salaf yang ini 300 tahun yang pertama atau tiga generasi yang pertama umat Islam, paling-paling lebih pun 300 tahun pertama. Dan kemudian kita ada generasi terkemudian di mana mereka ingin mengikuti generasi salaf, di mana mereka ingin meneladani generasi salaf. Maka yang terkemudian ni yang disebut sebagai salafi mereka membuat beberapa kaedah agar mereka dan siapa-siapa yang salafi dapat mengikuti generasi salaf dengan cara yang lebih baik dengan cara yang lebih efektif. Maka ada beberapa kaedah yang dibuat salah satu daripadanya adalah satu kaedah yang berbunyi laukana khairan laukana khairan la sabakuna ilaihi jika seandainya perkara itu baik amalan itu baik nescaya para sahabat akan terlebih dahulu mengamalkannya terlebih dahulu mencontohinya di sini ming, mungkin timbul persoalan eh sejak bila pula para sahabat ni menjadi dalil agama Okey, tuan-tuan dan puan-puan, memang dalil agama Al-Quran, sunnah, kias, ijma' tetapi ada juga dalil-dalil lain dan salah satu daripadanya adalah kaul para sahabat. Okey, kaul sahabat. Akan tetapi kalau kita rujuk dalam kitab-kitab usul fiqh, memang ada disebut Quran, sunnah, ijma', kias, kemudian dalil-dalil lain salah satunya adalah kaul sahabat. Tetapi kalau kita kaji kitab-kitab usul fiqh dalam bab kaul sahabat, tak ada pula jumpa kaedah ini. Ha, okay? Sebab kaedah ini khusus. Kaedah ini istimewa diri, di kalangan salafi. Mereka yang bukan salafi tidak menggunakan kaedah ini. Mereka yang membenci salafi akan membantah kaedah ini. Ya? Baik, apakah dalil-dalil di -dalil sebaliknya? Saya akan kongsikan tiga ayat Quran. Tiga ayat Quran. Pertama sekali, surah maaf, surah Yusuf. Surah Yusuf ayat 108. Surah ke-12 ayat 108 di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah 'ala basiratin ana wa manittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Katakanlah wahai Muhammad Katakanlah kepada umat Islam seluruhnya hazihi sabili inilah jalanku ad'u ilallah aku menyeru kalian ni semua kepada Allah ala basiratin, atas hujah atas bukti atas dalil yang nyata ana wa manittaba'ani aku yang ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang mengikuti aku. Tuan-tuan dan puan-puan, ketika ayat ini diturunkan, siapakah orang-orang yang mengikuti Rasulullah? Mereka adalah para sahabat. Mereka adalah para sahabat radhiyallahu anhum. Jadi ayat ini salah satu dalil bahawa para sahabat ini juga adalah hujah dalam agama. Mereka adalah dalil dalam agama. Ya, salah satu ayat. Boleh rujuk kaji sendiri surah Yusuf surah ke-12 ayat 108 ya. Poin penting ya. Ala basirotin, atas dalil atas hujah dan nyata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabat tidak mengajak kepada Islam berdasarkan sembang-sembang kosong. Okey itu yang pertama. Yang keduanya Orang-orang yang mengikuti Rasulullah ni memang seperti saya katakan ketika ayat ini diturunkan ia merujuk kepada para sahabat tetapi ia tidak terbatas kepada para sahabat. Orang-orang terkemudian yang mahu mengikuti para sahabat mereka juga termasuk dalam ayat ini sebab manita ba'ani sesiapa yang mengikuti aku adalah terbuka tidak terhad kepada para sahabat. Tuan-tuan dan puan-puan Tuan-tuan dan puan-puan nak ikut nak ikut tak apa yang dimaksud apa yang disebut dalam ayat ini ha, jika nak, bagus ayuh kita membuat rombakan ayuh kita membuat anjakkan paradigma dalam manhaj kita beragama nak ikut Tok Guru yang serban besar Tok Guru yang tak elok nak sebutkan ke nak ikut Rasulullah dan para sahabat kalau ikut, tuan-tuan dan puan-puan termasuk dalam ayat ini Ya baik ayat yang seterusnya Surah An-Nisa ayat 115. Dalil seterusnya Surah An-Nisa surah keempat ayat 115 di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa may yushaqiqi ar-rasula mim ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghaira sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira dan sesiapa yang menentang rasul yakni rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesudah min ba'di tabayyana lahu huda sesudah dijelaskan kepadanya apa yang merupakan hidayah apa yang merupakan ajaran Islam yang sebenar wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin dan mereka mengikuti jalan yang lain daripada jalan orang-orang yang beriman Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, apabila turun surah An-Nisa ayat 115 ini, siapakah yang dimasukkan oleh orang-orang beriman itu? tidak lain ialah tidak bukan ialah para sahabat. Lalu dalam ayat ini Allah Subhanahu taala memberi ancaman kepada sesiapa yang menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah datang, setelah diberi penjelasan kepadanya tentang apakah itu hidayah. Dan bukan sekadar menentang dan mereka mengikuti jalan yang lain jalan yang berbeza daripada siapa al-mukminin yang mula-mula diturunkan ni ini para sahabat radhiyallahu anhum. Okey, kami akan membiarkan akan memberikan kuasa kepada mereka untuk melakukan kesesatan yang dipilih. Kamu nak buat bid'ah, ah? Allah bagi bid'ah. Ah. Allah bagi kamu kuasa, kemudahan, kelapangan buat bid'ah. Ah. Okay, cuba tengok orang-orang yang buat bid'ah ah sekarang ni, orang-orang yang suka dengan bid'ah ah sekarang ni, orang-orang yang cinta dengan bid'ah ah sekarang ni. Allah bagi ruang, Allah bagi peluang, Allah bagi kemudahan. Sebab kenapa? Sebab mereka sengaja menentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sengaja mengambil jalan yang berbeza daripada jalan para sahabat. Dan pada hari yang akhir lah kerak, kami akan memasukkan ke dalam neraka jahanam dan itulah terseburuk-buruk tempat kembali. Eh, nanti-nanti. Bukan saya kata otomatik masuk neraka. Ini kita kata terserah kepada Allah. Tapi ayat ini seperti mana yang saya kata pada mula tadi, Allah memberi peringatan kepada orang yang sengaja sengaja menentang rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah diberikan penjelasan kepadanya dan dia mengikuti jalan yang berbeza daripada orang-orang yang beriman. Sekali lagi tuan-tuan dan -tuan, puan, orang-orang yang beriman dalam ayat ini merujuk kepada para sahabat tetapi tidak terbatas kepada para sahabat, ia juga terbuka kepada sesiapa yang mahu mengikuti para sahabat ya. Tuan-tuan dan -tuan, puan, puan, ayat 108 surah Yusuf tadi suruh ikut para sahabat, ayat ini pula memberi amaran, memberi peringatan kepada orang yang sengaja sengaja menyelisihi jalan para sahabat. Kenapa saya kata sengaja? Sebab sebahagian orang secara tak sengaja sebab mereka tak tahu. Mereka ingat duk belajar dengan sebahagian ustaz-ustaz, sebahagian guru-guru, sebahagian tuan guru-tuan guru tu bagus. Mereka tak tahu itu sebenarnya adalah bida'ah. Mereka tak tahu yang menyampaikan itu adalah para pecinta bida'ah. Jadi ayuh kita berubah kepada nak ikut orang-orang yang memakai pakaian seragam agama kepada mengikut para ustaz, para ustazah yang benar-benar mengajar agama berdasarkan jalan Rasulullah dan jalan orang-orang yang beriman yang ini para sahabat. Okay. Saya kata sebahagiannya bukan semua. Sebahagian Sebab Sebahagian daripada para ustaz Para ustazah mereka memang jujur Mereka memang amanah Dalam menyebarkan Dalam mengajarkan agama Saya sendiri belajar daripada mereka Dan mereka itu benar-benar Mengikuti jalan Rasulullah Dan juga jalan orang-orang yang beriman Mereka tidak menentang Dan tidak mengambil jalan yang berbeza Tuan-tuan, puan-puan Sila kaji lebih lanjut Surah An-Nisa Surah keempat Ayat satu Satu Lima Okey, dua dalil. Dalil ketiga pula surah At-Taubah. Surah At-Taubah ayat ke-100. Surah At-Taubah surah ke-9 ayat ke-100 di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Wasabiquna awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bil ihsani radiyallahu anhum waradu anhum wa 'adda lahum jannatin tajri tahta hal anharu khalidin fiha abada zalikal fawzul azim dan orang-orang terdahulu Okay? Daripada kalangan muhajirin dan ansar. Muhajirin siapa? Orang-orang Islam Mekah yang kemudiannya berhijrah ke Madinah. Ansar pula siapa? Orang-orang warga Madinah yang menolong menerima kedatangan orang-orang muhajirin tersebut. وَالَّذِينَ bil بِإِحْسَانِ Dan orang-orang yang mengikuti mereka itu dengan kebaikan radhiyallahu anhum wa An Allah reda kepada mereka dan mereka reda kepada Allah tuan-tuan dan puan-puan ini satu generasi yang Allah reda kepada mereka yang ini generasi para sahabat secara terperinci ah, muhajirin, ansar dan yang datang kemudian daripada kalangan para sahabat Ya Allah reda pada mereka mereka reda kepada Allah dan disediakan bagi mereka syurga yang mengalir di bawahnya okey yang mengalir sungai di bawahnya mereka kekal di dalamnya tuan-tuan ini orang yang Allah telah janjikan Allah janjikan mereka ini syurga dan kekal kita nak ikut mereka ke tak nak ini Allah redha kepada mereka dan Allah sediakan dah bagi syurga kepada mereka nak ikut mereka ke tak nak ke nak ikut yang hmm. tak baik nak sebutkan nak ikutkan hmm. tak baik nak sebutkan tuan-tuan dan puan-puan surah at-taubah surah ke-9 ayat nombor 100 ya penghujung itu zalikal fauzul azim tuan-tuan jika sebab Apabila dikatakan walazina taba'uhum bi ihsan dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan kebaikan, ini tidak terhad kepada yang datang pada zaman Rasulullah saja. Selepas muhajirin dan ansar Tetapi sesiapa jua sehingga hari akhirat kelak Yang ingin mengikuti mereka dalam kebaikan okay? Allah reda kepada mereka disediakan syurga bagi mereka dan akhir ayat tu zalikal fawzul azim yang sedemikian itulah kemenangan yang besar ya? jadi tiga ayat yang menerangkan kedudukan status darjat para sahabat ya? dan tiga ayat ini menjadi dalil bahawa mengikuti mereka adalah salah satu dalil agama yang ini bila kata ikut tu apa apa mereka buat kita buat apa yang mereka tinggalkan kita tinggalkan juga sebab seandainya ia baik seandainya ia baik nescaya mereka lah orang yang pertama melakukannya seandainya ia lah baik so, mereka lah orang yang terlebih dahulu mencontohinya okay? kalau mereka tak buat berarti ia memang tidak baik jadi tuan-tuan dan puan-puan tiga ayat ini yang menerangkan tentang para sahabat dan keutamaan orang-orang terkemudian yang mahu mengikuti para sahabat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dalam beragama ini ada manhajnya, ada metodologinya. Jadi kita yang salafi ni ingin mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu semua orang tahu kita juga ingin mengikuti para sahabat. Kita juga nak ikut tabi'in, tabi'in, tabi'in Kerana pada generasi awal itu Rasulullah SAW sebut Sebaik-baik generasi, sebaik-baik adalah generasi aku Yang seterusnya dan sesudahnya ya? Ini yang disebut sebagai tiga generasi yang pertama Yang mungkin boleh di Di, kita kata apa Round figure ya? Nombor yang senang 300 tahun yang pertama Inilah generasi salaf dan orang-orang terkemudian yang nak ikut disebut sebagai salafi. Jadi tuan-tuan puan-puan itu tiga dalil ya tentang keutamaan para sahabat dan saya ulangi apabila kita ikut sahabat dalam urusan agama Bukan ikut sahabat naik unta, kita kena naik unta. Mereka naik kuda, kita naik kuda. Tak. Kita ikut mereka dalam cara beragama. Mereka dalam urusan agama sehingga mereka buat, kita pun buat Tetapi jika mereka tinggalkan, kita pun tinggalkan Kenapa? Sebab seandainya ia baik, sudah tentu mereka akan mendahului kita dalam mengamalkannya Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kaedah Laukana Khairan ini Siapa yang memulakannya? Okey, sejauh kajian saya, tolong betulkan sekiranya saya salah sejauh kajian saya orang pertama yang menyebutnya menyebutnya ialah Syekhul Islam Ibn Taimiyah yang meninggal dunia tahun 728 Hijrah dalam kitabnya Syarhul Umdah lihat edisi Maktabah Syamilah jilid keempat muka surat 225 dalam kitabul hajj ketika beliau membicarakan tentang orang-orang yang nak buat haji dan umrah mereka ini hendak niat ihram sebelum mikat nak niat lagi awal lagi sebab biasalah orang kita kan benda baik apa salahnya lalu mereka baru Syekhul Islam berhujah bahawa perkara ini tidak dianjurkan oleh Nabi tidak dilakukan oleh umat Islam pada generasi itu kerana seandainya ia baik sudah tentu mereka terlebih dahulu akan melakukannya ya sebab apa? sebab saya nak bawa satu rujukan lain sebab rujukan kedua ni tuan-tuan dan puan-puan sendiri pun ada kalau tak ada tolonglah dapatkannya ok yang ini dalam tafsir Ibn Qasir tafsir Ibn Qasir Imam Ibn Qasir meninggal dunia tahun 774 Hijrah ok dalam kitab tafsirnya tak silap saya ada dua tempat beliau menyebut kaedah ini mari sama-sama kita merujuknya Okey saya menggunakan uh, maktabah syamilah yang dalam phone android ini. Okey rujukan pertama ketika beliau mengupas ketika beliau mengupas uh, ayat ke-11 surah al-ahqaf surah ke-46 ayat nombor 11. Yang ini jilid 7 muka surat 278. Jilid 7 muka surat 278. Okey kalau edisi maktabah syamilah yang guna Uh, laptop ataupun PC pun sama rujukannya jika guna phone android pun sama juga rujukannya ini saja saya nak tunjuk kenapa sebab apabila saya kata apabila saya kritik Kenapa Ustaz Mohsin ni bila dia baca rujukan ulama dia tak nak bagi jilid berapa, muka surat berapa, hadis nombor berapa supaya mudah kita rujuk. Lalu ada yang berkata Ustaz Mohsin baca dari telefon mungkin tak ada rujukan. Okey. Jadi ini lama tak dapat fokus pula ya. Daripada telefon saya ada nombor jilidnya, ada nombor muka suratnya ya. Jadi ketika membicarakan, menafsirkan ayat ke-11 surah Al-An'am, ayat ke-11 surah Al-An'am, beliau antara lain menyebut, sekejap ya, kalau phone ni kita kena scroll ke bawah walaupun di muka surat ni yang sama. Okey, dah sudah jumpa. Wa amma wa amma ahlus sunnati wal jamaati fayaquluna fi kulli fi'lin وقول لم يثبت عن الصَّحَابَاتِ هو بدعات لأنه لو كان خيرا لَا سبقونا إليه لأنهم سامبو كسر لم يتركوا خصلة من خصال الخير إلا وقد بادروا إليها ياامبر dan adapun ahli sunnah wal jamaah mereka berkata bagi setiap sesuatu perbuatan atau perkataan yang tidak sabit daripada para sahabat kata kunci para sahabat ya ia adalah bidah ah. disebabkan seandainya ia baik sudah tentu mereka mendahului kita dalam melakukannya dalam mencontohkannya disebabkan mereka tidak meninggalkan sesuatu kebiasaan daripada kebiasaan-kebiasaan dalam beramal dalam agama ini yang baik kecuali mereka orang yang pertama melakukannya orang yang pertama berlumba-lumba kepadanya ya tafsir Ibnu Kasir tafsir kepada ayat ke-11 surah Al-Ahqaf jangan salah fahamnya kalau baca ayat tu macam lain kan Ibn Kasir bukan menggunakan ayat itu sebagai dalil. Tak, dalam rangka tu dia cerita. Sebab tu dimulakan dengan ayat ini dengan Wa'amma Ahlu Sunnah. Beliau tak kata berdasarkan ayat ini, ia menjadi dalil bahawa di sisi ahli sunnah wal jamaah sekian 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 beliau berkata wa amma ahli sunnati wal jamaati fa yaquluna fi kulli fi'lin wa kaulin lam yasbut ani sahabati huwa bid'atun li annahu law kana khairan la sabakuna ilaihi dan sehingga akhir ya jadi, tuan-tuan, puan-puan, tafsir Ibn Qasir ni sudah ada terjemahannya. Aa, boleh kita beli yang bercetak. Boleh juga muat turun secara percuma. Boleh rujuk di sana, ya. Baik, kali kedua yang disebut oleh Imam Ibn Qasir dalam kitab tafsirnya ketika membicarakan ayat 39 Surah An-Najmi. Ayat 39 Surah An-Najmi, Surah yang ke-53. Jadi dalam kitab Bahasa Mila rujuk muka surat 7 ayat 4 ah, muka surat jilid 7 minta maaf jilid 7 muka surat 465 jilid 7 muka surat 465 ketika membicarakan mentafsirkan firman Allah Subhanahu taala wa an wa laysa lil insani illa ma sa'a ah. Okay. dan bahawasanya tidaklah bagi seseorang manusia itu kecuali apa yang dia usahakan ketika membicarakan amalan menghadiahkan pahala bacaan al-Quran okay. beliau antara lain membicarakan bahawa perkara itu tidak pernah dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian beliau juga berkata Okay, bawah sikit walam yumqal zalika an ahadin minas sahabati radhiyallahu anhum walau kana khairan la sabakuna ilaihi dan tidak dinukil yang sedemikian itu yang ini amalan menghadiahkan pahala bacaan al-Quran kepada orang yang telah mati walam okey dan tidak dinukil tidak pernah dinukil yang sedemikian ikut daripada seorang jua para sahabat radhiyallahu anhum sementara padahal seandainya ia adalah baik sudah tentu mereka mendahului kita dalam mencontohkannya sudah tentu mereka mendahului kita dalam mengamalkannya jadi tuan-tuan dan puan-puan itu dua nukilan daripada tafsir Imam Ibnu Katsir ya Kata kunci di sini ialah para sahabat. Jadi kita bandingkannya dengan para sahabat. Kenapa? Sebab kalau ia baik, nescaya para sahabat orang yang pertama melakukannya. Okay? Kenapa saya nak tekankan para sahabat? Itu nanti saya cerita. Ya? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kaedah ni macam mana nak diamalkan? Macam mana nak dipraktikkan? Okay, kita ni masih dalam muka dimuah lagi ni. Okey. Kita saya bagi contoh sekejap. Saya bagi contoh dalam sambutan maulid Nabi baru-baru ni maulid Nabi kan okay. seandainya sambutan maulid Nabi ini baik sudah tentu para sahabat orang yang pertama akan melakukan sambutan tersebut ha, ini cara mengamalkannya Orang-orang kita ada yang berhujah. Para sahabat ni mereka ni orang-orang yang hidup dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaluk mereka tak perlu nak sambut Maulid. Kita ni orang-orang yang dah hidup 1400 tahun kemudian orang dah lupa. Maka kita pun sambutlah Maulid. Di mana? Dalam sambutan tu kita ceritalah sejarah-sejarah Nabi. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah wafat para sahabat ini mereka yang dekat kita ingat kita kena ingat para sahabat juga mereka sedang menyebarkan Islam kepada orang-orang yang baharu ketika itu mereka sedang dakwah mereka kepada Islam dan orang-orang itu tidak kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lalu para sahabat hendak juga menerangkan sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada mereka dalam rangka menjemput mereka pada Islam, dalam rangka kalau mereka sudah baru masuk Islam, naklah dikongsikan sirah dan perkongsian para sahabat ini adalah first hand experience. Mereka sendiri yang mengamalkannya. Ah, maaf. Mereka sendiri yang mengalaminya, pengalaman peribadi, first hand experience sudah tentu cerita mereka sirah Nabi lagi best, lagi kau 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 kau. kau. Lagi orang nak masuk Islam. Yang nak masuk Islam pun lagi semangat-semangat untuk memperbaiki Islam mereka. Akan tetapi, walau bagaimanapun namun begitu, para sahabat tidak melakukannya. Ya, Seandainya sambutan maulud itu baik, nescaya mereka lah orang yang pertama mendahului kita dalam melakukannya. Contoh lain, lafaz niat. Usalli fardu zuhri arba'a raka'atin. Makmuman lillahi ta'ala Allah sengaja aku semaya sambil Allah tu kena sebut pula ke bahasa Melayu ya seandainya melafazkan niat itu sesuatu yang baik okey nescaya yang pertama melakukannya ialah para sahabat radhiyallahu anhum tetapi memandangkan mereka tidak melakukannya maka ia bukanlah yang satu yang baik maka kita pun tak payahlah mengamalkannya contoh lain majlis tahlil yang sebenarnya majlis menghantar pahala. Sekali lagi, seandainya ia adalah baik, nescaya para sahabat adalah orang yang pertama untuk menganjurkan majlis-majlis tahlil ini untuk kebaikan orang-orang yang telah meninggal dunia dari kalangan mereka. Tetapi, para sahabat tidak melakukannya, berarti ia tidak baik. Apa lagi? Zikir berjamaah, La ilaha illallah, la ilaha illallah lawan ramai-ramai kan seandainya ia baik nescayalah para sahabat radhiyallahu orang yang pertama orang yang terawal melakukannya mencontohkannya tetapi mereka tidak melakukannya berarti ia bukanlah sesuatu yang baik dalam urusan agama ni jadi ini beberapa contoh bagaimana kita mempraktikkan kaedah ini ya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kaedah ini sekali lagi saya ulangi khusus di kalangan para salafi orang-orang yang bukan salafi mungkin tak pernah kenal orang-orang yang anti salafi khasnya para pecinta bid'ah. mereka memang tak suka kaedahnya mereka memang menolak kaedahnya mereka berhujah dalam kitab usul fiqh tak ada pun okay. dalam uh, surah Al-Ahqaf tu 46 ayat 11 itu membicarakan tentang orang-orang kafir mereka pula berkata para pencinta bina'ah tengok salafi ini mereka buat dalil mereka buat kaedah berdalilkan amalan orang kafir Padahal macam saya kata tadi, bukan itu jadi dalil. Ibn Qasir hanya menerangkan ketika menafsirkan ayat itu. Beliau tidak menjadikannya sebagai dalil. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang pertama kali mendengar kaedah ini, maka berpeganglah ia. Bukan sebab anda, bukan sebab saya cerita, sebab anda hendak mengikuti. Anda hendak, you want to include yourself. Anda hendak memasukkan diri anda dalam ayat 108 surah Yusuf. Dalam ayat hakek okay, okay, bukan okey adalah ayat yang ke-100 surah At-Taubah dan anda ingin uh, menjauhi daripada termasuk dalam celaan dalam peringatan yang Allah berikan dalam ayat 115 surah An-Nisa anda tidak mahu menjadi orang yang Allah kritik mengikuti jalan yang selain daripada orang-orang yang beriman jadi biasakan diri dengan kaedah ini ya laukana khairan la sabakuna ilahi seandainya ia baik amalan ini ke keyakinan ini ke apakah nescaya para sahabat terlebih dahulu akan mendahului kita dalam mengamalkannya atau dalam mencontohkannya ya tuan-tuan dan puan-puan ini satu kaedah yang sangat baik sangat penting ya dalam rangka kita hendak mengikuti generasi salaf dalam rangka kita saya ulangi hendak memasukkan diri kita dalam surah Yusuf ayat 108, surah Taubah ayat 100 dan dalam rangka kita hendak menjauhkan diri kita daripada yang diperingatkan oleh Allah Subhanahu taala dalam ayat 115 surah An-Nisa. Baik tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita masuk kepada apa yang dibicarakan oleh Ustaz Mohsin Abu Ibrahim dalam video kajian keempat ini. Dalam video kajian keempat itu beliau membicarakan kaedah ini laukana khairan dan beliau antara yang menyuruh kita menyemak semula kaedah ini untuk dan berkata tidak semestinya betul. Tuan-tuan dan puan-puan, tadi saya kata apa? Antara yang membenci, yang tak suka kaedah ini adalah dari kalangan para pencinta bid'ah. Orang-orang awam mereka first time dengar, mereka okey, mmm, ok, this is something new. Salafi memang ok, kita pegang. Tetapi para pencinta bid'ah, ah, oh, this is bad, kami tak mahu kaedah ini. Dan tidaklah memeranjatkan jika Ustaz Mohsin salah seorang daripada mereka sebab sebagaimana yang saya sebut dalam video-video sebelum ini, beliau pada pandangan peribadi saya, maaf kata, kelihatan seolah-olah dari kalangan mereka yang mencintai bidaah. Minta maaf jika saya salah ya. Pada pandangan saya seolah-olah beliau dari kalangan yang mencintai bidaah. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau tengok video tu daripada awal lagi Beliau sebut kita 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 sebab apa? Beliau mendakwa dirinya seorang salafi. Lalu beliau berkata kita salafi, kita kita guna kaedah ni, kita guna kaedah ini. Tuan-tuan dan puan-puan, jika tuan-tuan dan puan-puan dengar betul-betul, Ustaz Musa menggunakan kaedah ini lalu membicarakan apa yang tidak ada contohnya daripada Nabi apa yang tidak ada contohnya daripada Nabi. Kemudian beliau memberi contoh juga tentang berdoa selepas solat fardu, solat sunat, berdoa antara azan dan iqamat, tidak ada contohnya daripada Nabi. Tuan-tuan dan puan-puan, tadi saya ketika saya membaca kaedah ini daripada tafsir Ibn Qasir, saya kata apa? Kata kunci yang penting di situ, para sahabat kaedah ini membandingkannya dengan amalan para sahabat seandainya ia baik nescaya para sahabat akan mendahului kita dalam mengamalkannya bukan nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan dan puan-puan seandainya di kalangan salafi yang biasa-biasa yang marhain yang biasa-biasa tersilaplah perkara ini kita kata tak apa mungkin dia tersilap tapi kalau seseorang itu mendakwa dirinya guru ustaz salafi, kalau tengok biodata dia, TikTok juga, orang-orang yang komen pun dalam ruangan komen YouTube beliau kata ini salafi senior, tetapi boleh keliru, kaedah ni beliau rujuk pada nabi, padahal kaedah ni membicarakan para sahabat, maka ia menguatkan apa yang saya sebut daripada awal dulu bahawa saya meragui Ustaz Muasih Abu Ibrahim adalah seorang salafi. Bahkan bagi saya beliau adalah seorang yang berpura-pura seorang salafi. Sebab salafi bagi salafi kaedah ini sangat masyhur, sangat penting, sangat lazim digunakan dan mereka tahu kaedah ini merujuk pada para sahabat seandainya ia baik nescaya para sahabat terlebih dahulu ataupun mendahului kita dalam mengamalkannya, dalam mencontohkannya bukan nabi. Nabi SAW jika baginda meninggalkan sesuatu urusan agama Ia disebut sebagai sunnah tarqiyah Tidak dipakai kaedah ini ke atas Nabi Sebab kalau tak ke atas Nabi Jika baginda meninggalkan sesuatu amal Sesuatu keyakinan dalam urusan agama Ia disebut, sentang, ia disebut sebagai sunnah tarqiyah Sunnah Nabi yang biasa kita belajar apa? Sunnah kauliyah sebutan sunnah fi'liyah fi perbuatan baginda okey sebutan perbuatan sunnah takririyah persetujuan baginda ke atas perbuatan para sahabat dan yang keempat yang jarang-jarang disebut sunnah tarkiyah apa yang baginda tinggalkan dalam urusan agama. Saya ada video khas tentang sunnah tarkiyah ini. InsyaAllah saya akan letak di bahagian description di bawah. Jadi sekali lagi, kaedah laukana khairan, ia merujuk kepada para sahabat, bukan pada para Nabi. Ustaz Mohsin pula kata para Nabi dan beliau memberi contoh-contoh apa yang ditinggalkan oleh Nabi, apa yang tidak ada contohnya oleh Nabi. Ini adalah satu kekeliruan yang fatal. Tidak akan berlaku di kalangan maha guru, di kalangan tuan guru, di kalangan ustaz salafi. Melainkan kesalafiannya itu diragui. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, poin penting di sini. Sebab tu apabila saya membaca kaedah ini daripada tafsir Ibn tadi, saya memberi penekanan sahabat. Saya sebut ya kata kunci, keyword, important word di sini, sahabat. Macam mana Ustaz Mohsen boleh keliru? Melainkan, sekali lagi saya ulangi, diragui kesalafian beliau. Maka berhati-hati ya, tuan-tuan dan puan-puan. Baik dah 34 minit dah okey panjang pula saya cakap insyaallah kita sambung lagi ya ni kita saya akan sambung lagi dalam mengulas pula tentang amalan berdoa selepas uh, solat fardu selepas solat sunat antara azan dan iqamat tentang tauhid tiga yang sekali lagi tak apa nanti kita sambung ya dah panjang dah ni semoga-moga bermanfaat kita jumpa lagi insyaallah subhanakallahumma wabihamdika Asyadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa tubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ni tak biasa pakai kopiah. Pakai kopiah. Sambil cakap-cakap-cakap boleh berjalan lah ya. Tak cukup ketat. Okey.